Kalau mereka rasa agama itu menyusahkan, apa mereka akan buat? Mereka akan meninggalkan agama itu. Masyarakat Cina umum, agama bukanlah sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan mereka. It's not the most important thing. Dan ada kalanya mereka akan mengubah agama demi menyesuaikan dengan kehidupan mereka. Bukannya agama yang diikuti, tetapi agama yang kena mengikuti mereka. Saya bagi contoh. Masyarakat Cina secara umum minum arak tak? Kalau kita kata sebelum kedatangan Buddhism dan sebagainya ke negara China, kita mungkin faham. Tetapi setelah kedatangan Buddhism, dan jikalau Buddhism juga tersebar di negara China, dan majoriti orang Malaysia Cina ni mengatakan dia beragama Buddhism, tetapi dalam agama Buddhism, dia ada basic 5 precept, 5 Pancasila. Tak boleh membunuh, tak boleh menipu, tak boleh berbohong, tak boleh berzina, tak boleh ketagih, dan tak boleh meminum arak. Jikalau mereka ikut yang ini, mereka sepatutnya tak boleh minum arak. Sebab itu Master Sing Yan, seorang Sami terkenal daripada Taiwan, dalam bukunya dia kata, a Buddhist not supposed to take even one single drop of alcohol. Kalau mereka ikut, betul? Maka kadang-kadang mereka agama tu tak nak. Dan kalau mereka rasa agama itu menyusahkan, apa mereka akan buat? Mereka akan meninggalkan agama itu. Simple. Mereka tak nak terikat di situ. Antawahabul 'ata.